Пойдем. Hello. Можно только тихонечко, легонечко. Окей? Клёво. Ой, там не почти огни. Sampai kita tengok, kita kat sana. Tengok bawah masing-masing, yang sebelah awak, dan awak semua orang ada ya. Ее подкрылом как было. Это не мерятина, там мелко. И камни.
Ну-ка потряси жопой. Павлин. Кукурику! Có phải là thấy chơi, thấy cái kẻ nó thấy chơi. Đây là nó cũng là thấy. Không phải là thấy. Вот так. А как Павлин кричит? Ali, Ali, are you a female or are you a female? Не шангулой, не лишнего. Это крылья. Папа Римский. Одна сова, а много совы. Сейчас возьму. Вот смотри, вон, шевелится яичко. Там клювик чей-то. Setelah anak itik berusia, itik juga menghadapi serangan penyakit lumpuh. Penyakit ini sukar untuk dikawal dan hingga sekarang tidak diketahui apakah punca penyakit ini. Kaedah ternak ayam gelut yang bersih panjang dan Давай, последний. Baka ayam galis-galis adalah baka kesukaan ayam hutan tempatan dengan beberapa jenis baka yang berasal dari luar negara. Ciri-ciri ayam hutan masih dapat dilihat dengan jelas, terutamanya pada ayam jantan galus-galus. Terdapat kelompok putih pada era sekelilingnya ayam jantan. Ini adalah salah satu sebab kesan daripada pemangsa-pemangsa yang selalu membuatkan kematian. Kesan-kesan daripada Вот там еще, давай вылезай уже. pemangsa ini kita lihat di bahagian jantung dan kembang. Di bahagian
для монетки по 50 у тебя есть?